Cincin ni bah. Orang lain biasa harga RM5. RM2, RM10. Tapi disebabkan musim haji semua mahal. Air kok jadi RM10, taksi RM20 jadi RM100. Ini jadi berapa? RM50 time haji ni RM20, RM30. Boom. Ani kopi. Ani kopi ni kopi. Kopi. Kopi berapa rial? RM5. Mana ada RM5? RM10. Sekarang RM25. Musim haji kan? Musim haji. Semua mahal. Jadi nasi rezeki daripada jiran, jiran dapat roti canai satu sambal ikan bilis. Kalau beli kat musim haji macam ni, mungkin RM30 sekeping macam ni. Sebab nak dapat macam ni, bu, semua naik harga. SIM card je RM250. Bayangkan mahalnya. Ah, sekejap aku nak pergi ke rumah sebelah. Letak di situ. Yang nak pakai boleh beli. Ni lah rupanya dah tak suhaimi. La ilaha illallah. Nak cari macam ni jiran mana dapat tengok. Terima kasih Datuk. Sama-sama. Tak nak jumpa tau. Jiran. Ini artis tau ni. Astagfirullahalazim. Ini artis. Sponsor saya, masya-Allah. Saya betul-betul. Zaman saya D-Hub sponsor. Ya. Ini Dai Hilman. Nombor satu betul. Dia boleh mengaji bahasa Arab pun boleh. Siapa yang ni hanya tahan ni. Boleh Datuk Suhaimi. Dia ni usahawan yang hebat sebenarnya. Jutawan, hartawan. Betul. Sangat. Sangat. Dia ni dan juga ada Casanova nombor satu dekat Kedah. Dulu saya dah bertaubat. Alhamdulillah. Amin. Ni besan saya. Ya Allah, buruknya ni bilik lelaki ya. Bonda masak. Apa tu? Nasi. Lepas tu bawa sardin. Sardin tin. Telur rebus. Makan kat hotel tak berapa sedap. Ini perut nasi kami. Nanti dia panas-panaskan lauk macam tu lah. Bonda masak. Ini perut nasi saya yang biasa saya buat travel. Kecil sangat, tak sampai sejengkal. Ini dekat Malaysia tak ada. Perut macam ni kat Malaysia tak ada. Ini pun kat Malaysia tak ada. Kita lah terlampau kecil. Ini yang selalu yang siapkan saya. Inilah ini telur rebus, nasi. Tapi nasi kita, saya tak reti makan beras mati. Saya makan beras Jepun atau beras wangi. Tapi tak banyak. Ini lauk-lauk yang kami panaskan. Besan saya ni Maida. Dia ni lembut orangnya, tak banyak cakap. Seronok sebiliknya dia. Seronok sebab dia berkemas, saya tukang masak. Saya tukang sepah, dia tukang kemas. Tengok Syukri dah siap jajan kak ya untuk esok. Satu beg. Satu beg. Maaf ya follower, bonda insyaAllah esok takkan boleh berstory hari ni. Saya boleh cerita secara ringkas. Tahun 2005 dulu, Allah bagi rezeki saya buat haji dengan almarhum.